pagi. So hari ni kita dah siap. So kita nak atas. So ni pakaian kita hari ni putih. Comel kan. Okay, kita nak buat video ni sampai ke KLIA airport. Okay, tunggu. Kita dah sampai. Alah, dia kelapa pula. Azab pergi cari parking tau. Cik, aku macam pula bawa. So kita dah sampai. So kita nak sekejap. Payah weh. So kita sampai airport. Bye. Kita berjumpa lagi. Oh, dia ke situ. Itu mungkin yang tadi yang biasa kot. Yang ni murah kot. Mesti ada asing kan. Tapi ada juga ni. Oh bukan ni. Aku rasa sini kot. Kapal terbang. Asia. Mungkin mak aku mas sikit kot. Mas. Maybe awal. Bye. Kau di situ kau. Dengar ke? Bagus kan? Bye. Dah. Depan ni dah tak ada kan? Tapi ada satu je. Oh, ada dua biji. Oh, comelnya.
Esok gerak dah pukul 7 pagi. Awal gila. Okay, kita nak tidur dulu. Bye. Bye. كل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام.